mandi ya, banyak mereka menggunakan kondominium untuk mengedar dadah. Jadi itu sebabnya kita memang nak panggil semua para pengusaha ataupun management kondo ni untuk kita bagi do and don't kepada mereka ni, supaya mereka menjadi mata dan telinga kepada kita untuk memastikan bahawa tidak ada kes-kes contohnya melibatkan dadah, melibatkan parti liar, iaitu melibatkan mereka buat pesta dalam kondo, melibatkan pelacuran dan melibatkan barang curi dan perjudian. Semua ini kita akan bagi tahu kepada pihak kondo untuk memastikan bahawa mereka ini tidak kondon ataupun melindungi.